Okay, hai semua. Untuk video ni saya nak tunjuk macam mana kita nak login kalau mobile punya view. Okay, ini adalah mobile punya view. Sama ada anda buka dekat WeChat, dekat dalam web browser, dekat telefon, ataupun anda guna apps. Okay, so view dia lain sikit daripada desktop ataupun PC yang biasa kita guna tu. Okay, so saya masukkan ID. Okay, masukkan password. Ini adalah akaun contoh je saya buat untuk buat video ni. Okay, so anda log in. Okay, so anda boleh nampak macam ni. Okay, so ada bahasa kat atas ni. Okay, China to West Malaysia. Ni adalah quotation harga kalau kita nak. Ni adalah transfer center, ni adalah warehouse, ada app parcel, my order. Okay, so anda bawa purchasing center. Okay, ni super benefit, anda boleh tengok profile anda dekat sini. Okay, ni anda boleh top up. Okay, top up dalam sistem. Okay, so saya pergi home dulu. Okay, so kita start dengan quotation ni. Okay, so bila anda klik quotation, China to West Malaysia, anda boleh klik. Ada West Malaysia, East Malaysia, Sabah, East Malaysia, Sarawak, Singapore, Zimbabwe, China. Okay, so anda boleh letakkan weight dia berapa, dan anda letakkan dia punya width, length, height. Okay, so query quotation, so dia akan keluar berapa harga. Okay, harga unit ni. Okay, untuk harga ni dia hanya anggaran je. Okay, so bila dah sampai dekat web barang tu, dekat warehouse, dia akan timbang balik, dia akan ukur balik betul tak macam kita letak ni. Okay, so lepas tu baru team warehouse akan update harga dalam tu. Okay, so untuk warehouse ni, ini adalah alamat warehouse. Okay, ni Guangzhou warehouse. Dia punya consign ni setiap orang adalah berbeza. Okay, jangan pakai orang lain punya sebab nanti dia akan masuk ke sistem yang orang tu, orang yang anda pakai tu. Okay, ni adalah postcode dia, nombor telefon dan receive address warehouse kita di Guangzhou. Okay, anda boleh copy satu-satu ataupun anda boleh copy sekaligus semua sekali. Anda tekan dia, yang ni dia copy semua sekali. Anda boleh bagi ni setting dekat dalam tabau 1688 pin 22. Okay, ataupun anda bagi dekat seller di WeChat. Okay, begitu juga di website Alibaba ke, anda boleh bagi kat dia kalau anda beli daripada website Alibaba. Okay, untuk add parcel ni, ini adalah kalau anda nak add sendiri parcel. Add domestic express ni maksudnya adalah domestic daripada seller ke warehouse Guangzhou. Okay, daripada seller ke warehouse Guangzhou. Okay, so anda boleh letak parcel number, product, unit price, quantity, add rule. Okay, apa anda guna batch ni. Dan ni adalah untuk anda add sendiri secara manual. Kalau anda tak nak add secara manual ni, anda tunggu je barang tu sampai. Dan anda boleh lihat dekat bahagian my parcel ni, pihak team warehouse akan update terus masuk ke dalam sini. Contoh yang ni satu, ni parcel number, dia sudah tulis store kat sini. Okay, maksudnya seller dah hantar barang, dah warehouse dah receive dan dia dah update dalam sistem. Okay, so dia dah update dalam sistem. Kalau dia dah store macam ni, mudahlah kita boleh terus submit untuk shipping ke Malaysia. Okay, anda boleh tengok ni, dia ada gambar kat sini. Okay, lepas tu anda boleh, dia akan ada my order. My order ni bila anda dah submit daripada my parcel, bila anda dah submit order, dia akan keluar dekat bahagian my order ni. Okay, account ni saya tak pernah guna, so tak ada lagi. Okay, purchasing center ni pun tak ada lagi. Okay, untuk super benefit ni, okay, ni adalah personal profile kita. Okay, anda boleh tengok ni personal profile. Ni adalah top up. Okay, top up ni adalah untuk bayar shipping. Okay, contoh dia dah keluar sini, kat sini berapa. Okay, ni kat sini.
sini dia ada keluar, need to pay ni ada keluar berapa harga. Tuan dah boleh pergi kat sini, anda boleh top up ke dalam sistem. Okay, anda dah transfer dulu duit. Okay, anda boleh transfer dulu duit ke akaun ni. Okay, ni akaun Mbank Bluewing ni. Okay, anda transfer dulu duit ke akaun ni. Lepas tu anda letak amount berapa kat sini. Contoh RM100. Okay, so anda letak 100. Tarikh tak hari ni, currency ni pun biar je. Dia tulis RM, bank pun ambil main bank. Okay, so remark. Okay, shipping. Okay. Okay, so anda choice ni, anda pilih receipt, slip yang anda transfer tu, pilih letak kat sini. Lepas tu anda submit. Okay. Okay, so bila anda dah submit, anda boleh nampak dekat sini, discharge record ni. Okay. Bila anda dah submit, dia akan keluar kat sini. Sama ada anda review ke, dah receive ke apa ke, fail ke. Kalau fail, anda boleh tanya dekat dalam personal group support tu kenapa fail apa semua. So kita boleh verify balik. Okay. So delivery address, delivery address ni adalah alamat anda di Malaysia. Anda boleh add new. Okay, contact name, contact number, country West Malaysia. Okay, postcode. Lepas tu kat sini letak nama, letak alamat penuh anda dekat Malaysia ni. Contoh dekat Johor, so anda letaklah alamat rumah ke, alamat office ke, kat ni anda nak post kat mana. Okay, so anda boleh set default dan submit. Okay, so bila anda nak submit shipping nanti, dia boleh pilih je address mana anda nak hantar. Okay, so ni logistik query, nak tengok barang anda dah sampai ke warehouse ke belum. Okay, ni recharge tadi, top up ni. Kita tak boleh record dalam. Okay. Okay, saya rasa itu sahaja. Sekian, terima kasih.